Satu letupan berlaku di sebuah kedai emas di Segama, Kota Kinabalu disyaki dilakukan sebagai cubaan pecah masuk premis itu awal pagi tadi. Bagaimanapun, dalam kejadian kira-kira jam 2.30 pagi tadi, tiada barang kemas dilaporkan hilang. Dipercayai penjenayah tidak sempat memasuki premis berkenaan selepas pintu dipecahkan. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, Assistant Commissioner Habibi Manjiji berkata, polis menerima panggilan daripada orang awam pada jam 2.45 pagi mengatakan ada letupan kuat di premis berkenaan. Pihaknya memanggil unit pemusnah bom untuk membuat pemeriksaan dan hasilnya mendapati kesan letupan adalah dari pintu jeriji sehingga menyebabkan pintu itu dan bahagian dalam musnah akibat letupan kuat. Habibi berkata setakat ini belum dapat dipastikan jenis bahan letupan yang digunakan untuk meletupkan kedai emas itu. Setakat ini unit pemusnah bom belum dapat pastikan apa jenis bahan letupan yang digunakan dalam cubaan pecah kedai emas. Kedai tersebut tidak mendapati apa-apa barang kemas yang dilakukan hilang setakat ini. Memang cubaan pecah? Setakat ini kita syaki cubaan pecah kedai emas.